tapi kita berdepan dengan dua kerajaan, kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri, yang saudara nak sedia maklum banyak laporan aduan telah dibuat dan yang menyalahgunakan kedudukan dalam kerajaan dengan menabung janji projek dan sebagainya. Itu yang akan kita pilih, tapi kedudukan kita, mana dukungan kita masih kuat, tidak terkesan, hanya penurunan 628. Faktornya kerana ratusan keluar mengundi itu jatuh mengundung daripada 69% kepada 61%. Tetapi penurunan sokongan itu kecil berbanding dengan penurunan peratusan mengundi. Itu fakta. Yang keduanya, kalau kita tengok di ikut lokaliti dan ikut saluran, kebaikannya dalam negeri kecil ini kita telah berjaya memberikan penjelasan kepada warga emas, khususnya saluran 123, tentang dasar dan juga program-program perikatan nasional. Maka mereka mengundi perikatan nasional itu peningkatan. Cuma di kalangan saluran 5, 4, 5, 6 itu berlaku sedikit penurunan, tetapi dia tidak transfer kepada PH. Sebab PH pun berlaku penurunan yang lebih besar daripada Perikatan Nasional. Ini kerana faktor penurunan peratusan mengundi tadilah. Mungkin faktor kerja dan sebagainya, ataupun cuaca. Tadi hujan mulai pukul 4 petang. Kadang-kadang anak-anak muda ni dia memilih untuk mengundi petang, jadi terkesan lah. Jadi tetapi ianya tidak menjejaskan sokongan kepada Perikatan Nasional. Kalau yang pengundi orang asli dengan pengundi muda tu katanya meredup? Ya, orang asli ialah walaupun kita menang dalam mengundi pertak dalam pilihan raya negeri yang lalu, tetapi sekali lagi di pilihan raya kecil pihak sana telah mengepung dan sebagainya, tapi saya kira itu peratusannya terlalu kecil sebab pengundi pun hanya 400 saja. Tapi secara keseluruhannya ini tidak menjejaskan prestasi Perikatan Nasional, kerana jumlah di pertak itu keseluruhannya hanya 413. Gambaran awal sebenarnya PDM yang PDM yang kita menang sebenarnya kita kekal seperti Ampang Pecah, Bandar Tambatan Kali, malahan saluran 123 itu meningkat kepada Perikatan Nasional. Ini tidak pernah berlaku. Biasanya golongan yang berusia itu dia lebih kepada kerajaan, tapi hari ini kita boleh lihat peningkatan itu cukup meyakinkan. Kedua PDM itu. Ya. Dan kalau kita tengok beberapa lokaliti daerah mengundi Cina, ada sedikit peningkatan kepada Perikatan Nasional. Ini juga satu perkara yang saya kira positif, bermakna orang bukan Melayu telah boleh terima Perikatan Nasional. Okey. Tapi majoriti PH pun turun juga kan daripada 4,001 ke 3,008. Kalau kita lihat sebelum ini mereka mendapat 14,862, hari ini mengikut kiraan kita 13,975. Maka majoriti mereka hanya 3,860. Penurunan mereka lebih besar daripada Perikatan Nasional. Mereka hilang 887 undi berbanding dengan Perikatan hanya 628. Okay. Thank you.